Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan berangkat menunaikan solat Jumaat di Masjid Negeri Sultan Ahmad I Kuantan hari ini. Keberangkatan baginda diiringi Menteri Besar Pahang Datuk Seri Wan Rosdi Wan Ismail dan Mufti Negeri Datuk Seri Dr. Abdul Rahman Osman. Sebelum menunaikan solat Jumaat, Al-Sultan Abdullah meluangkan masa bersalaman dengan para jemaah. Khutbah Jumaat bertajuk Zakat Membangunkan Ummah disampaikan Imam Satu Masjid Negeri Muhammad Khalil Muhammad Zari yang turut mengimamkan solat. Dalam khutbah itu, kepentingan menunaikan zakat dititikberatkan memandangkan ia salah satu daripada sumber ekonomi utama bagi negara Islam. Selesai solat, Al-Sultan Abdullah menunaikan kewajipan membayar zakat fitrah.